Kali ini aku akan jadi pengguna space terkuat di Elemental Power Tycoon. Okay guys, duit aku dah mencukupi nak beli apa tu dropper yang kedua. Mari kita beli guys. Ni apa tu dropper 1500 sekarang. Arba habis ya. Okay guys, duit kita dah cukup nak beli space gun. Ini benda tu punya apa tu pistol space kan. With you. Pew. Kepew. Kepiak. Kelempiau anjing. Okay guys, kita dah apa tu duit kita dah cukup dah beli apa tu. Dah pergi dinding tingkat tinggi. Aku tak tahu kenapa langsung buat satu dinding je ke. Kenapa kena bertahap bro. Okay, duit kita dah cukup nak beli jurus kedua Moon Splitter. Hah? Dia buat apa sial? Dia apa tu jurus tu buat apa? Macam oh, ya mitik tu babi. Mari kita beli dropper kelima. Okay, dropper kelima. Oh, dah semakin banyak duitnya ya. Weh, alu madara guys. Madara ibabi. Okay guys, mari kita beli apa tu ability ketiga namanya story belt. Tu buat apa? Sungguh-sungguh tu sangat menarik ya guys. Okay, duit kita dah cukup nak beli apa tu meteor jam. Meteor jam. Yo, baling meteor guys. Baling meteor. Bayangkan baling meteor. Nene. Ability kelima guys. Cosmic remote. What the hell? Yo, what the fuck? Yo, konco-konco guys. Mari kita beli ability ke-6 guys. Namanya Space Saur. Space Saucer. Apa ke benda ni sial? Apa benda ni? Yo! Kita jadi UFO guys. Bayangkan guys. Kita jadi UFO guys. Wait. Tu bapak sekejap babi. Wait babi. Oh sial. But what the hell, but...